Hai adik-adik, selamat bertemu kembali pada minggu ini. Hari ini kita akan mendengar bagaimana Saul bertemu dengan salah seorang daripada sahabat-sahabatnya dan apakah tugas yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka berdua. Untuk tema pada minggu ini ialah Barnabas dan Saul diutus. Pada suatu malam, seorang lelaki di Yerusalem sangat sibuk. Dia melipat pakaiannya dan memasukkannya dengan kemas ke dalam sebuah beg. Kemudian dia berjalan mundar-mandir di dalam biliknya sambil berpikir apa lagi yang harus dibawanya. Siapakah dia? Dia ialah Barnabas yang telah menerima Saul sebagai seorang saudara. Semua orang percaya di Yerusalem mengasihi dan menghormati Barnabas, pengikut Yesus yang setia dan baik hati itu. Barnabas sedang mengemas barang-barangnya untuk sebuah perjalanan. Wajahnya kelihatan sangat gembira. Mengapa dia sangat gembira? Sebuah berita baik telah datang dari kota besar Antioquia di negara orang kafir. Jauh di sebelah utara, ramai yang telah bertobat dan dibaptiskan. Sekarang ada sebuah kumpulan orang yang baru percaya Yesus yang mengasihinya. Mereka mengambil masa untuk beribadah bersama seperti yang dilakukan oleh orang percaya di Yerusalem. Mereka juga berkumpul bersama untuk mempelajari firman Allah. Mereka dipanggil orang Kristen karena mereka percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Alangkah baiknya jika salah seorang daripada kita pergi dan melawat orang Kristen yang baru di Antioquia itu, kata para pemimpin di gereja di Yerusalem. Mereka sepakat untuk menghantar Barnabas. Itulah sebab mengapa Barnabas mengemaskan barang-barangnya bersedia untuk pergi. Perjalanan ke Antioquia agak jauh. Bersama-sama dengan beberapa sahabat yang lain, Barnabas berjalan selama beberapa minggu. Mereka tiba di sebuah kawasan asing di mana orang di situ berbicara dengan menggunakan bahasa yang lain. Mereka berbahasa Yunani, tetapi Barnabas dan sahabat-sahabatnya boleh memahami dan bercakap dalam bahasa Yunani. Kemudian, pada suatu malam, mereka tiba di sebuah kota besar dan sesak, bahkan lebih besar daripada Yerusalem. Tuhan telah memimpin mereka ke sebuah tempat di mana orang percaya biasa berkumpul untuk beribadah. Apabila mereka mendengar bahwa Barnabas telah datang dari Yerusalem untuk melawat mereka menyambutnya dengan sukacita. Barnabas merasa gembira apabila melihat mereka memberitakan Injil di kota besar mereka itu. Ramai orang yang ingin belajar lebih tentang Yesus, sehingga Barnabas tidak pulang ke Yerusalem. Dia tinggal di Antioquia dan membantu mengajar firman Allah kepada orang yang baru percaya. Semasa dia sedang sibuk mengajar, tiba-tiba Barnabas teringat kepada Saul. Aku akan ke Tarsus dan mencari Saul, pikirnya. Kami akan bekerja sama untuk mengejar dan memberitakan Injil di Antioquia. Pikiran ini datang dari Tuhan. Dia ingin Barnabas dan Saul untuk bekerja
sama-sama. Lalu Barnabas pun pergi ke Tarsus untuk mencari Saul. Dia menemuinya di dalam rumahnya, di mana Saul sedang sibuk membuat kemah. Barnabas berkata kepada Saul, "Marilah pergi ke Antiokhia bersamaku. Di sana ada ramai orang Kristen yang baru yang ingin belajar firman Allah. Kita boleh bekerja sama dan mengajar mereka." Saul merasa sangat gembira melihat sahabatnya Barnabas. Dia sanggup meninggalkan pekerjaannya pada masa itu untuk mengikuti Barnabas ke Antiokhia. Di sana mereka mengajarkan firman Allah bersama-sama dengan guru-guru tempatan yang lain. Tidak lama selepas itu, mereka menjadi pemimpin orang Kristen yang dikasihi dan dihormati. Setahun setelah berlalu, ramai orang yang tidak percaya yang telah diselamatkan, dan gereja mereka bertumbuh. Pada pikiran kamu, adakah Barnabas sudah lupa akan jemaatnya di Yerusalem? Tidak. Dia sentiasa berdoa untuk orang Kristen di Yerusalem. Barnabas juga memberitahu orang Kristen di Antiokhia mengenai orang Kristen di Yerusalem. Mereka saling mendoakan walaupun mereka tidak kenal antara satu sama lain. Pada satu hari, pemimpin-pemimpin gereja di Antiokhia berkumpul untuk beribadah. Mereka sedang berpuasa, bermaksud mereka tidak makan apa-apa. Mereka hanya berdoa dan menyembah Allah dan membaca firman-Nya. Mereka ingin mengetahui kehendak-Nya. Tiba-tiba Roh Kudus memberitahu mereka, "Biarkan Barnabas dan Saul pergi dan melakukan tugas yang telah aku tetapkan bagi mereka." Apakah tugas yang Allah telah sediakan bagi mereka? Saul telah mengetahui dan dia memberitahu kepada yang lain. Ananias di Damsyik memberitahu bahwa Allah akan menghantarku kepada orang yang belum mendengar berita tentang Yesus, dan kini Allah mahu Barnabas untuk pergi juga. Pemimpin-pemimpin yang lain mendengar dengan teliti apa yang Saul katakan. Mereka mengasihi Barnabas dan Saul yang telah mengajar mereka untuk berdoa dan hidup mengikut kehendak Allah. Oleh itu, mereka meletakkan tangan mereka ke atas Barnabas dan Saul dan berdoa untuk mereka. Mereka menghantar mereka sebagai dua orang utusan Allah untuk membawa berita baik ke tempat-tempat yang akan ditunjukkan oleh Allah kepada mereka. Apabila Saul kembali ke Tarsus, dia tidak mengetahui apa yang akan dilakukan nanti di Tarsus. Sudah tentu dia bekerja, berdoa dan bercakap dengan jiran-jirannya mengenai Yesus. Mereka melihat bahwa Saul telah berubah. Tetapi Saul tidak pergi kemana-mana. Dia menantikan Tuhan untuk menunjukkan kepadanya apa yang perlu dilakukan seterusnya. Sebelum dia menjadi seorang pengikut Yesus, dia merencanakan segala-galanya sendiri. Tetapi sekarang dia hanya ingin melakukan apa yang Tuhan mahu dia lakukan. Sementara menunggu, dia menjalankan perdagangan seperti yang dia pernah pelajari, yang membuat kemah. Mengapakah Saul pergi ke Antiokhia bersama Barnabas dengan gembira? Karena dia tahu itu ialah rancangan Allah baginya. Tuhan telah berkata bahwa Saul akan menjadi hamba-Nya dan memberitakan Injil. Berapa lamakah Barnabas dan Saul mengajar orang Kristen di Antiokhia? 1 tahun. Bilakah Roh Kudus memberitahu mereka tentang tugas baru untuk Barnabas dan Saul? Semasa mereka berpuasa dan berdoa. Sama seperti yang dia lakukan untuk Saul dan Barnabas, Allah mempunyai sebuah rancangan yang baik
untuk setiap daripada kita semua. Berdoalah kepada Tuhan supaya Dia menunjukkan kepada kita apa yang Dia inginkan kita lakukan. Minta Dia untuk memimpin setiap langkah kita. Mintalah kepada Tuhan untuk membantu kita belajar dengan baik, supaya kita akan menjadi bijak dan dapat melayani Tuhan di dalam negara kita melalui berbagai cara. Allah juga mungkin memanggil beberapa daripada kita untuk pergi ke negara lain dan mengajar orang lain tentang Dia. Seterusnya kita masuk ayat hafalan Mazmur ayat pasal 27 ayat 11e. Berkata, ajarlah aku jalanmu ya Tuhan. Sekali lagi, Mazmur pasal 27 ayat 11e. Ajarlah aku jalanmu ya Tuhan. Sekian dan terima kasih pelajaran pada minggu ini, dan kita akan bertemu minggu hadapan. Bye.